mesti ada antara korang yang nak beli kereta tapi takut kena tipu dengan seller kereta tu. Jadi hari ni kita ada sebiji BMW M4 yang datang ke workshop kita untuk buat inspection. Aku nak cerita sikit apa kelebihan kalau korang buat pre-purchase inspection ni. Jadi apa benda je yang kita akan check dekat dalam pre-purchase inspection ni? Kita akan check physical condition kereta tu. Sama ada kereta tu pernah accident ke tak, ataupun pernah masuk banjir ataupun tidak. Kita juga boleh check sama ada barang wear and tear dia dan nak sampai masa nak kena tukar ke atau macam mana kan. Kemudian kita boleh check juga dia punya electrical punya part, sama ada error ke ataupun ada apa-apa yang rosak dekat bahagian elektronik lah. Benda-benda ni semua penting lah. Lagi-lagi kepada korang yang baru-baru nak beli kereta. Untuk pre-purchase inspection ni, kalau kata korang belum beli kereta tapi korang berhajat nak beli kereta tu, korang boleh je panggil kita orang untuk datang dekat kawasan korang tu untuk kita buat inspection kereta tu. Maksudnya on site lah. Tapi kita cover seluruh area Lembah Kelang sahaja. Kalau kata korang duduk dekat area Lembah Kelang ni, dekat Kelang Valley ni, dekat area Selangor, kita orang boleh datang untuk buat pre-purchase inspection. Itu kalau kata korang belum beli. Kalau kata korang dah beli kereta tu pun, korang nak buat inspection pun boleh. Korang datang je workshop. Pre-purchase inspection ni sebenarnya penting lah untuk elak korang ditipu daripada seller-seller used car ni kan. Aku tak cakap semua seller lah yang menipu pasal benda ni kan, tapi ada sesetengah di luar sana yang menipu diorang punya customer. Jadi kita orang tak nak benda-benda macam ni berlaku lah. Kita orang pun kesian juga dekat korang. Beli kereta sekarang bukannya murah, lagi-lagi konti ni mahal. Anda sebagai pembeli, anda buatlah pilihan yang bijak. Kepada korang yang berminat untuk buat pre-purchase inspection ni, sama ada on site dekat luar ataupun korang nak datang sendiri workshop pun boleh, korang roja je kita orang Transmatic Automotive.